Selamat sejahtera murid-murid Apa khabar hari ini? Okey, Bagus, cikgu harap semua datang dengan semangat dan bersedia untuk belajar hari ini Sebelum kita mula, mari kita pastikan semua meja dalam keadaan kemas Dan kamu semua duduk dalam keadaan tertib Okey, Baik, hari ini cikgu nak tunjuk satu benda pelik sikit tapi menarik Tengok betul-betul pada skrin ni ya Ha, apa yang kamu semua nampak dalam video tu tadi? Menarik bukan? Okey, itu sebenarnya adalah satu organisma hidup yang kita tak boleh nampak dengan mata kasar. Kita hanya boleh nampak dengan menggunakan mikroskop sahaja. Korang nak tahu tak benda tu sebenarnya apa? Okey, itu sebenarnya adalah sel. Unit paling asas bagi semua benda hidup. Bayangkan tubuh kita ni pun sebenarnya terdiri daripada berjuta-juta sel macam ni. Hebat tak ciptaan Tuhan murid-murid? Jadi hari ni kita akan masuk ke satu bab baru dalam sains yang akan bawa kita mengembara ke dalam badan kita sendiri untuk kenal apa itu sel dan apa yang ada di dalamnya. Okey, ni tajuk yang akan kita belajar hari ni, bab 2. Sel sebagai unit asas kehidupan. Hari ini kita akan belajar dua benda mengenai sel iaitu fungsi dan struktur. Fungsi dan juga struktur. Okey, murid-murid. Adakah sesiapa tahu apakah itu sel? bagus percubaan tu. Okey, sebenarnya sel adalah unit asas bagi semua benda hidup. Maksudnya semua makhluk hidup, manusia, haiwan, tumbuhan, semuanya terbentuk daripada sel. Cikgu nak tanya, adakah semua makhluk hidup mempunyai bilangan sel yang sama? Kita ada dua jenis organisma. Okey, yang pertama organisma unicell. Okay, ini unisel ni bermaksud uh, organisma tu terdiri daripada satu sel. Contoh dia amiba. Okey, yang kedua organisma multisel. Organisma multi sel ni adalah organisma yang terdiri lebih daripada satu sel. Lebih daripada satu sel. Contoh dia macam kita, macam pokok, kucing. Okay? Okay, seterusnya mari kita tengok struktur asas sel. Kita ada dua jenis utama. Sel haiwan dan juga sel tumbuhan. Kita tengok gambar ni. Nampak tak struktur dalam sel ni? Ada yang pernah dengar? Yes, mitokondria adalah salah satu struktur penting. Jom kita tengok beberapa struktur utama dan fungsi mereka. Kamu boleh tengok gambar di sebelah kiri ni ialah fungsi struktur sel tumbuhan. Sel tumbuhan ni mempunyai struktur sel seperti nukleus, mitokondria, membrane sel, vacuole, dinding sel, sitoplasma dan juga kloroplas. Okey, nukleus adalah pusat kawalan sel. Mitokondria menghasilkan tenaga. Membran sel pelindung luar mengawal keluar masuk bahan. Sitoplasma mengandungi cecair dalam sel. Ini sel pula memberikan bentuk dan kekuatan manakala kloroplas tempat berlakunya fotosintesis. Selepas tu kita tengok gambar di sebelah kanan ni pula ialah fungsi struktur sel haiwan. Sel haiwan mempunyai struktur sel seperti nukleus, mitokondria, membran sel dan sitoplasma. Faham setakat ni? Tepat sekali. Okey, nanti kita akan buat aktiviti untuk bandingkan dua jenis sel ni dengan lebih jelas. Tapi sebelum tu, siapa boleh ulang semula tiga struktur dan fungsinya? Okey. Semua dapat ikut? Jom kita bergerak ke aktiviti kumpulan pula. Nanti cikgu nak kamu semua cuba labelkan struktur dalam gambar sel yang cikgu bagi, okey? Baik. Sekarang kita akan masuk ke bahagian paling menarik hari ini iaitu aktiviti kumpulan. Cikgu akan bagi kelas kepada empat kumpulan dan setiap kumpulan akan dapat dua gambar ni. Satu gambar sel haiwan dan satu lagi gambar sel tumbuhan. Tapi gambar ni belum lengkap. Gambar sel yang kosong saya tak ada label tau. Okay, tugas kamu adalah untuk melabelkan struktur dan fungsi setiap struktur tu. Cikgu juga akan beri kamu beberapa kad kecil yang ada nama struktur dan fungsinya. Jadi tugas kamu, kamu kena padankan dan tampal pada tempat yang betul, okey? Bagus semangat tu. Okey, jangan lupa satu perkara penting. Lepas kamu siap label nanti, kamu perlu bandingkan sel haiwan dan juga sel tumbuhan. Apa beza mereka dan apa yang sama? Okey. Setiap kumpulan akan bentang hasil kerja kamu dalam masa 10 minit. Masa yang diberi sekarang untuk siapkan. 10 minit kerja kumpulan dan juga 10 minit untuk pembentangan. Boleh start sekarang, okey? sudah pembentangan kita hari ini. Okey, sekarang cikgu nak buat satu kuis ringkas ya. Cikgu nak tengok sejauh mana kamu faham apa yang kita belajar tadi. faham dengan baik. Cikgu ada cabaran tambahan. Siapa nak? Okey, tak apa. Kalau tadi kamu masih keliru, sekarang cikgu nak kamu fokus pada tiga struktur utama iaitu nucleus, mitochondria dan membrane cell. Cikgu akan bagi kad, nanti kamu padankan semula dengan gambar. Ya, yeah, bagus kamu dah mula ingat balik. Tak apa, slow-slow cikgu bantu. Sebelum cikgu tamatkan kelas, mari kita buat satu refleksi pendek. Satu perkataan. Apa yang kamu pelajari hari ini? Syukur. Kamu semua dah buat kerja yang hebat hari ini. Jangan lupa, walaupun kita tak nampak sel, semuanya bermula dari sekecil-kecil unit kehidupan. Baiklah, murid-murid. Kita dah sampai ke penghujung kelas. Sebelum kita selesai, mari kita buat sedikit rumusan tentang apa yang dah kita belajar. Kita dah belajar tentang sel sebagai unit kehidupan kan? Jadi, apa yang kamu faham tentang sel? Siapa boleh kongsi dengan cikgu? Betul, sel adalah asas kehidupan. Setiap struktur dalam sel ada peranan penting untuk memastikan sel berfungsi dengan baik. Apa pula yang kamu faham tentang perbezaan sel haiwan dan tumbuhan? Sangat tepat. Kloroplas penting untuk fotosintesis di sel tumbuhan kan? Dan ini yang salah satu sebab kenapa tumbuhan dapat menghasilkan makanan mereka sendiri. Bagus, kamu semua hebat hari ini. Sebelum kita tamatkan kelas, cikgu nak kamu semua ingat satu perkara penting. Sel adalah asas kehidupan. Tanpa sel, tiada kehidupan. Jadi, penjagaan sel dalam badan kita sangat penting. Sebelum cikgu akhiri kelas hari ni, ada ke sesiapa yang ada soalan atau ingin berkongsi apa-apa yang kita dah belajar hari ni? Baik, terima kasih. Jangan lupa ulang kaji ya dan pastikan kamu faham setiap struktur serta fungsinya. Untuk latihan nanti cikgu akan bagi tugas untuk kamu semua buat di rumah. Semoga kamu semua terus bermotivasi untuk belajar. Okey, murid-murid, terima kasih kerana memberi perhatian yang baik sepanjang kelas. Semoga kita berjumpa lagi pada kelas akan datang, jaga diri dan terus belajar.